Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua pelajar. Baik, pada hari ini kita akan meneruskan pembelajaran dalam subjek geografi tingkatan 2. Kita akan masuk kepada bab 9 iaitu pemanasan global. Jadi apakah yang akan pelajar ketahui dan pelajari dalam bab ini ialah yang pertama, pelajar boleh menyatakan konsep pemanasan global. Yang kedua, memberi contoh faktor yang menyebabkan pemanasan global. Yang ketiga, menghuraikan aktiviti manusia yang menyebabkan pemanasan global. Yang keempat, menghuraikan faktor semula jadi yang menyebabkan pemanasan global. Yang kelima, menilai kesan pemanasan global. Serta akhir sekali, pelajar boleh membahaskan langkah-langkah mengurangkan pemanasan global. Jadi kita teruskan kepada 9.1 iaitu maksud pemanasan global. Jadi pemanasan global ialah peningkatan suhu atmosfera bumi, okay, secara berterusan. Okey, akibat daripada kesan rumah hijau yang melibatkan pertambahan gas karbon dioksida, klorofluorokarbon dan bahan-bahan pencemar yang lain. Jadi sebenarnya suhu bumi jadi semakin panas kerana haba yang dibalikkan oleh bumi terperangkap di dalam atmosfera oleh gas rumah hijau. Okey. Jadi ada gambar kecil ini menunjukkan bahawa haba dari cahaya matahari terperangkap di bumi oleh gas rumah hijau. Jadi mungkin kita boleh lihat lebih terperinci lagi dalam gambar ini, ya, bagaimana ada pancaran matahari ke bumi dan sebahagian besar haba daripada pancaran matahari diserap oleh bumi dan bertindak memanaskan bumi. Walau bagaimanapun, sebahagian haba diserap dan disebarkan ke semua arah oleh molekul gas rumah hijau. Dan ini boleh menyebabkan peningkatan pemanasan bumi. Okey, jadi pantulan ya. Jadi sepatutnya sebahagian pancaran matahari akan dipantulkan semula oleh bumi dan atmosfera. Dan ada sebahagian yang di sini adalah pancaran matahari yang terbebas ke angkasa dan tidak sampai ke bumi. Jadi sekarang ni masalahnya ialah apabila pancaran matahari yang sampai ke bumi sepatutnya boleh dipancarkan semula ke atmosfera, tetapi akibat daripada molekul gas rumah hijau yang berada di kawasan ini, maka haba tadi dia terperangkap di atmosfera ini, jadi dia tidak dapat dibalikkan ke sepatutnya dibalikkan ke luar. Dan atmosfera juga sepatutnya boleh membalikkan haba, tetapi tidak. Maka haba ini dia terperangkap di atmosfera dan ini yang menyebabkan peningkatan pemanasan bumi. Baik, cikgu harap awak faham bagaimana kesan rumah hijau ini boleh menyebabkan pemanasan global. Baik, cuba kita lihat di sini beberapa gas rumah hijau. Antara aktiviti yang boleh menyebabkan pembebasan gas rumah hijau, kalau kita lihat yang pertama ialah pembakaran terbuka. Ini boleh membebaskan gas karbon dioksida. Kemudian yang kedua, penjanaan tenaga elektrik terma juga membebaskan karbon dioksida. Yang ketiga, pengangkutan boleh menyebabkan karbon dioksida dan karbon monoksida. Yang keempat, perindustrian boleh membebaskan karbon dioksida, nitrogen dioksida dan CFC atau juga klorofluorokarbon. Yang kelima, aktiviti pertanian boleh menyebabkan terbebasnya gas rumah hijau jenis metana dan nitrus oksida. Manakala letupan gunung berapi menyebabkan gas karbon dioksida, karbon monoksida dan sulfur dioksida. Jadi mungkin pelajar tidak perlulah untuk menghafal kesemuanya, cukup untuk menjadi pengetahuan dan boleh mengingat. Contohnya mungkin pelajar boleh ingat perindustrian dan juga pengangkutan. Baik, kita teruskan kepada 9.2 iaitu
faktor-faktor pemanasan bumi. Okey, faktor-faktornya. Baik, kita lihat dulu yang pertama, iaitu faktor yang disebabkan akibat aktiviti manusia. Okey, mari kita lihat yang pertama, aktiviti pertanian, ya, menggunakan racun serangga dan baja kimia secara berlebihan. Okey, berlebihan. Okey. Yang kedua ialah aktiviti penyahutanan secara besar-besaran. Okey. Bagi menjalankan aktiviti pertanian, pertempatan dan perindustrian. Ya, penyahutanan ni maksudnya pokok-pokok hutan dipotong, dibersihkan dan untuk ya menjalankan kegiatan pertanian ataupun pembinaan rumah, ya, pertempatan ataupun juga pembinaan kilang-kilang. Okey. Ini juga menyumbang kepada pemanasan global. Yang ketiga, pembebasan asap oleh kenderaan bermotor. Okey, itu satu. Yang kedua, ada aktiviti perindustrian yang menggunakan bahan api fosil sebagai bahan bakar. Jadi kedua-dua ini menghasilkan asap. Asap daripada eksos kereta dan juga asap daripada kilang. Jadi ini adalah aktiviti yang ketiga. Manakala yang keempat, aktiviti manusia ialah pembakaran terbuka. Okey, pembakaran terbuka. Jadi kita tahu pembakaran terbuka juga boleh menyebabkan asap-asap membebaskan gas-gas rumah hijau. Okey. Okey, ada empat ya. Seterusnya kita lihat kepada yang kedua, faktor semula jadi. Okey. Yang ini tadi faktor akibat aktiviti manusia. Jadi sebenarnya faktor kepada pemanasan global juga ada faktor semula jadi. Apa dia? Mari kita lihat. Yang pertama ialah letusan gunung berapi, yang banyak mengeluarkan asap dan debu. Okey. Yang kedua, penerimaan pancaran matahari yang berlebihan. Jadi terlalu panas juga menyumbang kepada pemanasan global. Yang ketiga, kebakaran hutan. Okey, kebakaran hutan secara semula jadi. Mungkin disebabkan kemarau dan pemanasan sehingga berlaku kebakaran hutan secara semula jadi. Okey. Kita teruskan kepada kesan-kesan pemanasan global, ya. Baik. Pemanasan global mengakibatkan beberapa kesan, ya. Antaranya ialah yang pertama, peningkatan aras laut. Apakah puncanya? Akibat pencairan ais di kutub dan peningkatan suhu air laut. Okey, akibatnya ia akan menimbulkan beberapa kesan seperti yang pertama, mengakibatkan banjir besar dan hakisan. Yang kedua, memusnahkan harta benda dan mengancam nyawa akibat daripada banjir besar itu. Kemudian, akibat daripada banjir besar juga dia berangkai menenggelamkan kawasan daratan. Dan yang keempat, menjejaskan sumber bekalan air bersih. Jadi ini semua disebabkan oleh banjir besar tadi. Peningkatan aras laut dan menyebabkan banjir besar juga telah menyebabkan kepada perkara-perkara yang lain. Okey? Peningkatan aras laut. Baik, kita teruskan kepada kemerosotan sumber makanan. Baik, apakah puncanya? Okey, yang pertama, cikgu nak guna warna hijau. Okey, yang pertama, air laut menjadi lebih panas. Okey. Apa sebab akibatnya? Mengganggu ekosistem marin. Maksudnya hidupan di laut, ya, bila air menjadi panas, maka mungkin ada telur-telur hidupan marin yang tidak dapat dibiakkan dengan baik ataupun kurang produktif. Jadi ini menjadi punca kepada kemerosotan sumber makanan. Okey, maksudnya kekurangan hasil laut. Yang kedua, banjir boleh memusnahkan kawasan pertanian. Jadi jika kita lihat tadi, yang pertama menyebabkan banjir besar. Jadi sebenarnya banjir ini memusnahkan kawasan pertanian.
pertanian. Bila kawasan pertanian musnah, maka pengeluaran makanan akan berkurangan. Jadi ini juga menjadi faktor kepada kemerosotan sumber makanan. Cuba lihat dalam gambar ni. Ya, banjir besar padi, sepatutnya padi memerlukan air, tapi sekiranya banjir besar, padi pun boleh boleh menyebabkan kerosakan kepada tanaman padi, ya. Jadi ini juga boleh menyebabkan pengeluaran padi dan beras akan merosot dan menyebabkan sumber makanan merosot. Yang ketiga, jika kita lihat di sini, tanah yang menjadi tandus, jadi tidak boleh dijalankan aktiviti pertanian. Bagaimana untuk menanam tanaman sekiranya tanah pun kering? Sepatutnya tanah perlulah lembap untuk menyuburkan tanaman. Jadi ini semua, ketiga-tiga ini, lihat anak panah di sini, menyumbang kepada kemerosotan sumber makanan. Jadi apa kesannya? Mengancam sumber makanan dunia. Jadi boleh menyebabkan kebuluran, kelaparan dan kemunduran kepada negara. Baik, kita pergi kepada yang ketiga, ialah berlakunya gangguan cuaca. Gangguan cuaca. Okey, peningkatan suhu akan menyebabkan berlakunya gangguan cuaca. Jadi kita lihat yang pertama antaranya ialah mengakibatkan banjir besar, ribut, ombak besar, taufan. Okey. Seterusnya, taburan hujan tidak menentu. Ini pun juga cuaca. Okey, udara menjadi kering dan jerebu mudah terbentuk. Jerebu. Okey. Kemudian ada kawasan yang mengalami kemarau teruk. Kemusnahan flora dan fauna. Tumbuhan pun mati, hidupan pun mati. Akibat mungkin ini adalah kawasan sungai yang telah kering. Maka ikan pun mati dan tumbuh-tumbuhan di sekitarnya pun mati. Jadi ini adalah akibat gangguan cuaca. Yang keempat adalah kesan terhadap masalah kesihatan. Okey, jika kita perhatikan di sini, yang pertama, pemanasan global ini boleh meningkatkan risiko pelbagai penyakit berkaitan haba. Contohnya ialah katarak dan kanser kulit. Katarak ni ialah katarak mata. Jadi mungkin akibat terlalu panas dan pancaran matahari terlalu silau. Jadi ini boleh menyebabkan ataupun merosakkan mata. Kemudian kita pergi kepada masalah kesihatan yang kedua, iaitu gelombang haba berisiko menyebabkan strok haba dan dehidrasi. Maksudnya kekurangan air dalam badan. Jadi ini boleh mendatangkan kemudaratan kepada kesihatan manusia. Dan yang ketiga juga, berisiko untuk kehilangan nyawa. Kerana bila keadaan terlalu panas, tiada bekalan air bersih, kekurangan air, kebuluran, kelaparan, dan ini boleh menyebabkan kehilangan nyawa bukan sahaja pada manusia, tumbuhan dan juga haiwan. Okey? Jadi mari kita pergi kepada topik yang akhir, 9.4, iaitu kita akan melihat langkah-langkah mengurangkan kesan pemanasan global. Jadi kita mulakan. Yang pertama ialah amalan 5R. Okey, 5R, pelajar-pelajar semua dah tahu sebelum ini cikgu dah beritahu awak apa itu 5R. Okey, R yang pertama ialah rating. Fikir semula. Mana cikgu nak tulis? 5R ialah rating. Okey. Rating, fikir semula, kemudian repair, baiki. Okey, boleh baiki kalau benda rosak, boleh dibaiki. Kemudian reuse. Okey, reuse boleh guna semula, jangan terus dibuang. Okey, kemudian reduce. Okey, kurangkan penggunaan bahan-bahan yang menjadi sampah. Dan juga yang akhir sekali, recycle. Okey, recycle.
Recycle ni ialah ni ya, kita semula reduce ni ialah kempen bebas plastik ya, kurangkan penggunaan plastik, kemudian menggunakan pengangkutan awam, okey, berkongsi kenderaan. Ini semua adalah dalam bahagian rethink, fikir ya semula. Kemudian menanam pokok, okey. Ada di sini. Ada tulis dekat tangan ni, cikgu tak perasan ni ya, rethink, repair, reuse, reduce dan recycle. Ni adalah amalan 5R ya. Jadi boleh guna simbol dekat tangan awak, senang nak ingat. Okey. Yang kedua ialah kerjasama antara bangsa ya. Jadi contohnya ialah Protokol Kyoto 1997 di mana panel antarabangsa kerajaan tentang perubahan cuaca kemudian persidangan, okey, persidangan bangsa-bangsa bersatu tentang alam sekitar dan pembangunan ya, atau sidang kemuncak bumi di Rio de Janeiro, Brazil pada tahun 1992. Yang keempat ya, kerjasama antarabangsa ini juga menjalankan kerangka konvensyen tentang perubahan cuaca. Dan akhir sekali, persidangan perubahan iklim banyak menceritakan tentang perubahan cuaca, perubahan iklim di Paris, Perancis pada 30 November hingga 11 Disember pada tahun 2015 untuk bersama komuniti antarabangsa menangani perubahan cuaca. Baik, yang ketiga ada langkah lagi yang dijalankan, iaitu penggunaan tenaga mesra alam. Contohnya bahan api fosil seperti petroleum, gas asli dan arang batu diganti dengan tenaga yang mesra alam ya, seperti tenaga surya, angin, ombak, agar alam sekitar kekal terpelihara. Maksudnya tidak berlaku pencemaran. Okey, yang keempat, pendidikan alam sekitar ya. Pendidikan alam sekitar diserap di peringkat sekolah dan komuniti. Maksudnya boleh ya dijalankan bermula seawal sekolah tadika, sekolah rendah dan sehinggalah kepada peringkat lebih tinggi ya, universiti. Dan yang kelima, adanya penguatkuasaan undang-undang. Okey, beberapa contoh akta ya yang dibuat untuk mengurangkan kesan pemanasan global. Yang pertama ada Akta Perlombongan Petroleum 1966, kemudian Akta Kerajaan Tempatan 1976, Akta Perhutanan 1984, Akta Pengangkutan Jalan ya Pindaan 2012 dan Akta Kualiti Alam Sekeliling Pindaan 2012. Jadi ini sebenarnya semua adalah usaha-usaha untuk mengurangkan kesan pemanasan global. Okay, kita ada 5 . Jadi akhir sekali kita ada 6 tips mengurangkan pemanasan global . Kita ada 6 tips. Okay, mari kita lihat satu persatu 6 tips ini. Yang pertama ialah menggunakan barangan elektrik jimat tenaga. Kemudian yang kedua, menggunakan pengangkutan awam. Ini pelajar pun boleh menyokong tip-tip ini. Kalau jimat tenaga ni, pelajar boleh menutup kipas dan lampu sekiranya tidak berada di bilik ataupun kawasan tersebut. Kemudian yang ketiga ialah amalan 5R. Okey, amalan 5R tadi yang kita dah tengok ya, rethink, repair, reuse, reduce dan recycle. Okey, kemudian yang keempat ialah kita meminimumkan penggunaan penyaman udara ya. Kerana kita tahu penyaman udara ini dia boleh membebaskan CFC ya, klorofluorokarbon yang juga merupakan salah satu gas rumah hijau ya. Kemudian yang kelima, kita boleh menanam pokok di sekitar rumah ya. Macam yang kita tahu ya, pokok-pokok ini dia boleh menukar karbon dioksida kepada oksigen ya. Jadi sebab itu penting kita menanam pokok dan menyejukkan ataupun menyederhanakan lagi suhu daripada suhu yang terlalu panas. Dan yang keenam, kita akan menanggalkan plug daripada soket apabila tidak digunakan ya. Baik, ini pelajar juga boleh membantu
menjalankan tips-tips mengurangkan pemanasan global. Ya, jadi penyaman udara juga pelajar juga boleh membantu. Contohnya di rumah, ya, jadi sekiranya awak tidak berada di bilik, awak boleh menutup aircon. Ya, supaya tidak berlaku pembaziran elektrik dan juga pemanasan daripada kompresor. Baik, itu sahaja pembelajaran kita dalam pemanasan global. Jika kita imbas kembali, kita melihat konsep ataupun maksud pemanasan global tadi. Okay, kita melihat maksud pemanasan global. Kemudian kita melihat faktor-faktornya. Kemudian kesan-kesan serta langkah-langkah. Jadi pelajar boleh menggunakan nota imbas kembali ini untuk membuat nota sendiri. Jadi bila awak baca sahaja poin ni, awak boleh huraikan sendiri. Maksudnya daripada poin-poin ini, awak boleh huraikan, awak boleh ingat balik apa yang cikgu telah ajarkan kepada awak. Baik, itu sahaja pada hari ini. Cikgu harapkan dapat membantu pelajar untuk menyiapkan nota dan juga menjawab semua latihan-latihan dalam modul. Sekian, terima kasih.